Dan saya berjaya withdraw $10 atau bersamaan dengan RM46 Malaysia. Hai, jumpa lagi bersama Tips and Tricks buat duit online. Dalam video kali ini, mengenai website baru, Klik Gambar sahaja dapat duit. Cara ini 100% percuma, tanpa menggunakan modal, dan korang boleh buat menggunakan telefon bimbit korang. Langkah pertama, saya ada letak link kat bawah deskripsi video ini. Selepas klik, korang akan dibawa ke website ini. Korang boleh sign up dan dapat percuma $5. Klik start. Korang boleh sign up. Masukkan nama pertama, nama terakhir, email address. Dan klik sign up. Selepas itu masukkan password korang. Dan klik complete. Klik resend email. Korang pergi ke Gmail, cek email korang. Dan klik link ni untuk verify. Okey, dah verify. Klik garis 3 atas ni. Dan klik account. Okey, dah masuk sini, korang akan dapat percuma $5. Korang hanya perlu genapkan jadi $10 dan korang dah boleh withdraw. Klik cash out ni. Dalam website ni korang boleh withdraw ke akaun PayPal ataupun wallet Bitcoin korang. Kalau nak cash out ke akaun PayPal, korang hanya perlu masukkan email PayPal dan withdraw. Cara untuk dapatkan duit iaitu klik deploy. Korang klik saja gambar-gambar pixel ni, dan klik koin ni untuk kumpulkan koin, korang klik sampai habis. Which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Dalam website ni korang juga boleh jemput rakan untuk join. Caranya hanya perlu copy link ini dan share kepada kawan anda. Bila kawan korang join, korang akan dapat bonus $1 dan kawan korang akan dapat $5. Dan korang juga boleh join pelbagai jenis kontes kat sini. Dalam website ini kita juga boleh upgrade ke VIP. Amount saya dah ada $28, saya cuba withdraw $10. Klik cash out. Masukkan amount. Masukkan email PayPal kita. Dan klik cash out. Dan dalam 3 hari duit dah berjaya masuk ke dalam akaun PayPal saya. Jadi aplikasi ini legit dan membayar. So kalau korang berminat, boleh klik link di bawah ini. Sampai sini dulu video saya kali ini. Kalau belum faham, boleh komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Terima kasih.